Travelog Berani Bangkit dibawakan khas kepada anda oleh Asri Ahmad Academy. Silakan duduk Tuan Haji. Terima kasih. Khabar Tuan Haji? Alhamdulillah. Sihat adanya. Alhamdulillah. So, kita terus kepada soalan Tuan Haji. Alhamdulillah, kehadiran hari ini sebenarnya saya ingin mendapat sedikit penjelasan daripada pihak Tuan Haji. Apakah peranan PPZ dalam mendidik masyarakat, terutama di kalangan pelabur, kepentingan mengeluarkan zakat, terutama dalam zakat saham? Sebenarnya dari sudut pendidikan PPZ kepada masyarakat Tuan Haji, kita lakukan beberapa cara lah. Cara pertama ialah cara tradisional. Maksud kami, cara tradisional ini ialah kita pergi ke masjid, ke pejabat, melalui ceramah, forum dan sebagainya. Nampak tradisi tapi sebenarnya masih ada kesan, Alhamdulillah. Yang kedua ialah melalui kerjasama. Di antaranya kita buat kerjasama dengan Asri Ahmad Academy. Pernah dengar nama tu? Macam biasa dengar. Macam dengar ya. Dan di mana dalam Asri Academy ni ada program-program yang dibuat pelaburan saham. So kita akan bersama-sama dengan mereka. Di samping juga protege yang dilahirkan oleh Asri Ahmad Academy ni memberi impak yang cukup besar kepada kita. Yang ketiga ialah kita juga bertemu dan juga kita bersua muka dengan pelabur-pelabur kita. Kita bertemu dengan tingkata, kita menyampaikan mesej keperluan untuk menunaikan zakat saham. Ini di antara yang kita buat. Dan yang kita tak tinggalkan juga ialah melalui zakat online ataupun kesedaran menunaikan zakat saham ini melalui zakat.com.my supaya masyarakat seluruhnya mengambil kefahaman bahawa bayaran zakat saham ini merupakan di antara kewajipan yang perlu dilunaskan. Bagaimana zakat saham maupun zakat yang dikeluarkan oleh masyarakat kita memberi manfaat kepada mereka-mereka yang memerlukan? Sebenarnya kalau dilihat peranan zakat itu seperti yang disebut dalam hadis, tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, diambil daripada kalangan orang yang kaya dikembalikan kepada orang yang fakir. Dari sudut hari ini kita lihat kekayaan itu dari pelbagai sumber. Mungkin zaman dahulu, zaman sahabat, melalui perniagaan, peternakan, pertanian. Tapi hari ini melalui pelaburan saham itu sendiri merupakan sumber kekayaan. Dan sudah tentu kesenangan ini harus kita kongsi. Itu yang kita kembalikan balik kepada golongan yang memerlukan. Kalau di wilayah ini ada 28 skim yang diperkenalkan untuk membantu asnaf kita. Di kalangan masyarakat, apabila kita berkongsi tentang ilmu kekayaan, ilmu menjana pendapatan, mereka kata, oh, kita tak perlu jadi kaya, biasa-biasa sudah cukup. Jadi apa pandangan Tuan Haji tentang kaya dan haruskah kita sebagai orang Islam menjadi kaya? Dia mudah saja. Kalau kita tengok satu hadis, Nabi sebut khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang paling baik ialah manusia yang paling banyak boleh memberi manfaat kepada orang lain. Dan inilah juga yang kita lihat kibarus sahabat-sahabat yang besar seperti Abdul Rahman bin Auf, Sa'd bin Abi Waqqaf, Utsman bin Affan sebagai contoh. Mereka ini merupakan jutawan ketika itu, di mana sebahagian harta mereka itu mereka infakkan untuk jalan Allah, membantu orang miskin dan sebagainya. Dan saya fikir pelaburan saham ini merupakan di antara cara yang agak tuntas untuk kita membantu masyarakat melalui di antaranya kita mengeluarkan zakat saham. Alhamdulillah, dalam program di Asri Ahmad Academy, perkara pertama yang suka saya tekankan kepada para pelabur ini adalah tentang tanggungjawab mereka dalam menunaikan zakat pelaburan, itu zakat saham. Apa kelebihan sebenarnya sekiranya mereka, para pelabur ini, membuat bayaran zakat melalui pihak autoriti seperti PPZ Mawib? Ya. Yang pasti, yang pertamanya, konsep zakat ni sebenarnya kita kena bagi kepada pihak autoriti. Itu yang disebut khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Maknanya kalau ayat itu menggambarkan, ambillah sebahagian daripada harta mereka. Maknanya perintah itu kepada pemerintah.
bukan kepada orang perseorangan. Sebab ketika itu Nabi SAW adalah sebagai pemimpin ketika itu. Itu satu perkara. Perkara yang kedua, bila kita bayar ke PPZ ataupun kepada pihak autoriti ini, kita akan mendapat ribet zakat. Kita akan mendapat ribet cukai. Maknanya berapa jumlah yang kita bayar itu sebenarnya kita akan dapat ribet cukai. Ini sesuatu yang tak boleh diberi kepada orang yang tak boleh diberi oleh orang lain. Okay. Ini satu perkara yang sangat penting. Di samping itu, kalau kita lihat juga di PPZ ini, kita menawarkan umpamanya skim kafalah muzaki, Tuan Ji. Skim kafalah muzaki ini kalau bahasa kampung kita, khairat kematian lah. Nampak bijak sikit lah skim kafalah muzaki. Jadi skim kafalah muzaki ini maksudnya ialah kalau berlaku kematian kepada pembayar zakat kita, kita akan beri kepada keluarga pembayar zakat kita, mana keluarga si mati lah, RM3,000 tunai. Ini kita kata sebagai tanda appreciate, tanda penghargaan PPZ kepada pembayar-pembayar zakat kita, termasuk yang membayar zakat saham. Dalam keadaan hari ini yang kita lihat, mungkin masyarakat sibuk, perkataan sibuk ni selangat membelenggu diri mereka. Oh, tak sempat bayar zakat, kena pergi ke pejabat zakat. Adakah mereka harus ke kaunter zakat ataupun ada saluran lain yang memudahkan para pembayar zakat ini untuk menunaikan tanggungjawab mereka? Ada satu kata-kata disebut begini, al-mashghul la yushghal. Orang sibuk, jangan kita sibukkan lagi. Jadi kita PPZ ni tak nak sibukkan orang yang sibuk. Jadi saluran yang paling mudah saya fikir ialah melalui online. Melalui zakat.com.my. Di situ kita boleh taksir, kita boleh buat pengiraan, kita boleh buat pembayaran, kita boleh print receipt terus, cetak terus. Dan yang kita cetak ini diterima oleh LHDN. Ini saya rasa cara yang paling mudah. Apatah lagi biasanya pelabur-pelabur saham kita, termasuk yang pernah mengikuti training di bawah Tuan Haji sendiri, sangat dekat dengan IT. Kurang-kurang dengan tab, dengan handphone, itu satu yang bagi mereka-mereka mesra penggunaan IT. Saya fikir ini cara yang paling mudah, cara yang paling simple. Cara yang kedua ialah cara tradisional, iaitu boleh datang ke kaunter-kaunter kami lah. Boleh datang ke kaunter kami dan boleh, akhirnya kalau nak tengok kaunter pun kena Google juga. Tak, PPZ, kaunter PPZ. Jadi saya fikir paling mudah melalui zakat online tadi, melalui zakat.com.my. Yang kedua, melalui kaunter-kaunter kami. Dan juga ada perbankan internet, melalui bank-bank yang terpilih. Tapi bagi saya, pribadi saya, bayarlah di zakat.com.my. Itu paling mudah. Dalam konteks pelaburan saham patuh syariah, ya, Tuan Haji, siapakah golongan yang sebenarnya wajib menunaikan tanggungjawab mereka dalam zakat saham ni? Semua orang wajib walaupun pendapatannya serendah RM2,000 atau bagaimana? Baik, sudah tentu orang yang bayar zakat ni seorang Muslim yang beriman kepada Allah, itu pasti. Yang kedua, syarat kedua yang sangat penting ialah yang kita sebut sebagai cukup nisab dan cukup haul. Haul maksudnya tempoh setahun. Nisab maknanya jumlah yang sepatutnya melayakkan dia bayar zakat. Pada hari ini lebih kurangnya RM14,000. Maka seorang yang dah ada pendapatan RM14,000 wajib membayar zakat. Cuma kadang-kadang orang jual saham ni dia caranya pelbagai. Yang selalu kami anjurkan ialah dapat saja keuntungan, kita terus keluarkan zakat 25%. Ini lagi mudah dan kita lagi confident sebab apa yang kita dapat, hasil yang kita dapat sudah kita keluarkan. Dan insyaAllah Allah Ta'ala berkati apa yang kita buat. Tuan Haji, berkait rapat dengan pelaburan saham ni, pelaburan saham adalah perniagaan. Ramai orang melihat pelaburan saham ni seperti hanya mereka melibatkan diri dalam naik turun harga saham. Sedangkan saham adalah perniagaan. Seperti mana perniagaan yang ada di luar sana? Dan ramai terlepas pandang tentang pembayaran zakat saham. Sama ada zakat perniagaan, zakat pendapatan maupun zakat dalam pelaburan. Jadi, apa pandangan Tuan Haji tentang perkara ini? Adakah satu perkara yang mereka tidak faham ataupun mereka memang sengaja atau terlupa tentang zakat saham ni, sedangkan zakat adalah rukun Islam ketiga? Golongan yang tak bayar ni, dia ada beberapa golongan lah. Yang pertama, memang dia tak nak bayar. Dia rasa kalau bayar ni satu kerugian, itu satu. Yang kedua ialah kerana salah faham. Dia anggap bahawa ini bukan zakat fitrah, ini bukan zakat pendapatan, ini zakat saham. Masa belajar SPM dulu tak ada pula zakat saham. Okay. Ini kata-kata mereka lah. Okay. Cuma kita dalam agama ni yang penting kita belajar, kita tanya kepada orang. Dan kita kena lihat juga soal
kebaikan, keberkatan kita kalau kita berniaga, kita berbisnes, kita labur saham. Umpamanya kalau saya nak ambil satu contoh, doa malaikat. Saya baca satu doa malaikat. Malaikat pernah berdoa dalam satu hadis. Bunyi doa itu ialah Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kepada orang yang nafkahkan hartanya, orang yang berzakat itu khalafa. Khalafah ni ada balasan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian malaikat berdoa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, berikanlah kepada orang yang mumsik, yang tak nak mengeluarkan zakat, tak nak bersedekah itu talafa. Talafa maksudnya kemusnahan harta benda. Maknanya bahasa mudah kitanya, hilang keberkatan. Kadang-kadang Allah Ta'ala uji di awal perniagaan kita, di awal bisnes kita maju-maju. Ketika itu Allah Ta'ala nak tengok kita sejauh mana kita. Orang susah, tiba-tiba senang. Itu bentuk-bentuk ujian. Tapi ujian yang paling sukar ialah ketika kita diuji dengan kesenangan. Kita berjaya, labur saham berjaya, berjaya, untung-untung. Itu merupakan sebagai satu ujian Allah Ta'ala nak tengok. Jadi sudah tentulah kepada sahabat-sahabat kita penonton yang menonton rancangan kita ini, mengambil satu ingatan, kesedaran, bila kita wajib membayar zakat, termasuk zakat saham, kita jangan fikir lagi, kita tunaikan kerana Allah Ta'ala jua. Alhamdulillah Tuan Haji, yeah. Di Asia Mike Academy ini yang kita cuba bawakan sepanjang 4 tahun yang lalu, penekanan terhadap zakat saham kepada para pelabur. Jadi mungkin Tuan Haji boleh memberi sedikit pandangan, nasihat untuk kami terus berjuang, berkongsi tentang ilmu pelaburan saham patuh syariah dan tanggungjawab kita sebagai seorang pelabur untuk menunaikan zakat saham. Saya melihat usaha AAA ini, Akademi Asri Ahmad ini, satu langkah yang terpuji. Sebab kita sebagai guru saham lah, kalau istilah kalau pondok dia tok guru pondok, ini tok guru saham ni, kita antara pendekatan kita ialah selain daripada kita mengajar mereka, mendidik mereka melabur dengan cara yang betul, satu perkara yang penting juga ialah dari sudut pendidikan untuk mereka mendapat keberkatan. Kadang-kadang kita lupa, kadang-kadang kita mengajar kaya, untuk apa kaya? Kaya itu untuk mendapat keberkatan. Kaya itu untuk sebahagian kekayaan itu supaya juga dapat dinikmati oleh orang lain, oleh fakir miskin, keluarga kita. Sebab lebih kita kaya, lebih banyak kita boleh menyumbang. Jadi usaha ini saya rasa usaha terpuji, dan saya minta juga pihak di luar sana, guru-guru, syarikat-syarikat yang menganjurkan pelaburan saham ini mengambil contoh daripada AAA ini, supaya kita bukan sekadar dapat dalam bentuk RM, tetapi kita juga dapat dalam bentuk keberkatan, doa-doa orang miskin, doa-doa orang fakir. Sebab akhirnya kehidupan kita ini yang kita tinggalkan ini, kita nak tinggalkan sesuatu yang baik, antaranya ialah sedekatun jariah, sedekah jariah yang boleh kita sumbangkan kepada masyarakat. Terima kasih Tuan Haji atas pandangan, nasihat dan berkongsi maklumat kepada masyarakat, dan kami di Asia Mike Academy akan terus menyampaikan apa yang boleh agar masyarakat luar sana terdedah dengan pelaburan saham patuh syariah dan tidak lupa tentang peranan mereka, tanggungjawab mereka untuk menunaikan zakat saham. Doa kami dan perjuangan ini, moga segala urusan dan kolaborasi antara pihak Asyamat Akademi dan PPZ Mawib diteruskan pada masa akan datang, dan dengan harapan segala usaha kecil ini dapat memberi manfaat kepada ummah, insya-Allah.